4, 5. I gotcha. 1, 2. Go. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 3. 3. 4. 4. 3, 4. 1, 2. 1, 2. 1, 1. 2, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 1. 1, 1. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 1, 2. 1, 2. 3, 4. 3, 4. Twist. 3, 4. 1, 2. 1, 2. Let's go all the way up. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Let's go. 3, 4. 3, 4. Let's go, man. 1, 2. 1, 1. 2, 1. 1, 1. Let's go. Double jab. 1, 1. 1, 2. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 3, 4. 3, 4. 1, 2. 1, 2. 1. 1. 2. 2. 2. 3. 3. 4. 4. 1 more. 1.